A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek Pendidikan Syariah Islamiah Tingkatan 4. Apa khabar anak-anak murid Ustazah pada hari ini? Ustazah doakan kita semua beroleh nikmat kesihatan dan dilimpahi rahmat Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa. Pada hari ini, murid-murid akan bersama Ustazah iaitu Ustazah Siti Rahma binti Syahbudin dalam topik yang menarik untuk dibahaskan. Topik apa tu Ustazah? Mari kita hayati sejenak petikan dan maksud firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Maidah ayat 2 ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Mafhumnya, dan hendaklah kamu bertolong-tolongan untuk membuat kebajikan dan bertakwa, dan janganlah kamu bertolong-tolongan pada melakukan dosa atau maksiat dan pencerobohan. Alhamdulillah, ayat tadi selalu kita dengar dan sering bermain-main di lidah para ulama kan? Apa yang boleh diambil daripada ayat tadi ya murid-murid? Dalam ayat tadi telah jelas kepada kita tentang perintah Allah Subhanahu Wa Taala agar kita sentiasa mengamalkan dan membudayakan sikap tolong-menolong dalam perkara-perkara kebaikan terutama sesama umat Islam. Juga kita dilarang pula tolong-menolong dalam melakukan dosa dan kemungkaran kepada Allah Taala. Tolong-menolong ini dapat kita laksanakan melalui bantuan berbentuk tenaga, idea serta harta benda. Bantuan harta benda pula tidak semestinya berbentuk zakat, wakaf dan sedekah sahaja murid-murid. Terdapat cara lain bagi kita membantu sesama saudara Islam dari segi harta. Betulkah begitu Ustazah? Betul. Caranya adalah melalui Uqudut Tabarru'at. Uqudut Tabarru'at? Apa tu Ustazah? Mari kita kenali apakah itu Uqudut Tabarru'at, Al-Hibah, Al-Wadi'ah dan Al-Qardu, iaitu tajuk bab 6 dalam bidang Al-Fiqh. Sebelum kapal kita berlayar lebih jauh, Ustazah nak murid-murid cemerlang Ustazah sediakan dahulu buku tulis dan pen untuk membuat nota dan catatan tentang topik kita pada hari ini. Sekiranya murid-murid mempunyai buku teks Pendidikan Syariah Islamiah Tingkatan 4, bolehlah merujuk muka surat 147. Manakala bagi murid-murid yang mempunyai buku rujukan pula, sila lihat tajuk Uqudut Tabarru'at ya. Baiklah, kita lihat dahulu hasil pembelajaran kita pada hari ini agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai nanti. Pada akhir pembelajaran, insya-Allah murid-murid akan dapat pertama, menyatakan pengertian Uqudut Tabarru'at, Al-Hibah, Al-Wadi'ah dan Al-Qardu. Kedua, menjelaskan rukun-rukun dan syarat-syarat Al-Hibah, Al-Wadi'ah dan Al-Qardu. Ketiga, menyatakan kepentingan Al-Hibah, Al-Wadi'ah dan Al-Qardu. Dan keempat, mencadangkan usaha-usaha untuk melahirkan umat Islam yang peka dengan Al-Hibah, Al-Wadi'ah dan Al-Qardu. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui pengertian Uqudut Tabarru'at. Uqudut Tabarru'at bermaksud akad
untuk memberikan harta atau manfaat kepada orang lain tanpa sebarang balasan dengan tujuan sebagai kebajikan semata-mata. Maksudnya, kita melakukan akad pemberian harta atau manfaat kepada orang lain ikhlas kerana Allah Ta'ala hendak menolong orang tersebut dan tidak mengharapkan balasan atau keuntungan daripada bantuan yang kita berikan. Untuk memahami tajuk ini dengan lebih mendalam, Ustazah akan bawa murid-murid melayari secara detail satu persatu jenis ukudut tabarruat yang akan dibincangkan dalam bab ini, iaitu Al-Hibah, Al-Wadi'ah, Al-Qardu, Al-Kafalah dan Ar-Rohnu. Namun pada sesi kali ini, Ustazah hanya akan menerangkan tiga jenis akad tabarruk sahaja, iaitu Al-Hibah, Al-Wadi'ah dan Al-Qardu. InsyaAllah kita akan membincangkan tentang akad Al-Kafalah dan akad Ar-Rohnu pada sesi yang lain pula. Baiklah murid-murid, pertama sekali mari kita kaji akad Al-Hibah. Pengertian Al-Hibah dari segi bahasa ialah pemberian tanpa sebarang balasan. Manakala pengertian Al-Hibah dari segi istilah pula ialah memberikan harta kepada orang lain tanpa sebarang bayaran atau balasan ketika masih hidup secara sukarela. Contohnya ialah Encik Zakaria menghibahkan hartanya seperti rumah dan kereta kepada anak-anaknya ketika dia masih hidup secara sukarela dan tidak mengharapkan balasan hadiah daripada anak-anaknya. Bolehkah menghibah harta ni sebenarnya? Ijma' ulama mengharuskan pemberian al-hibah ini selaras dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 4 yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antun nisaa'a shadaqatin nahla. فَإِنْ تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا بَرِيئًا. Mafhumnya, dan berikanlah kepada perempuan-perempuan itu mas kahwin mereka sebagai pemberian yang wajib. Kemudian, jika mereka memberikan kepada kamu dengan suka hatinya sebahagian daripada mas kahwinnya, maka makanlah, iaitu gunakanlah pemberian yang halal itu sebagai nikmat yang lazat lagi baik kesudahannya. Ini menjadi dalil bahawa boleh memberikan harta sendiri kepada orang lain tanpa sebab yang tertentu. Bagaimanakah pula hendak memastikan sesuatu akad al-hibah itu adalah sah? Caranya ialah rukun akad al-hibah ini mestilah lengkap dan setiap rukun hendaklah memenuhi syarat-syarat yang telah digariskan oleh Islam. Al-hibah mempunyai empat rukun, iaitu pertama, pemberi hibah, contohnya Encik Zakaria tadi. Kedua, penerima hibah, contohnya anak-anak Encik Zakaria. Ketiga, harta yang dihibah seperti rumah dan kereta. Dan rukun yang keempat ialah sirah, iaitu lafaz ijab dan qabul. Apakah syarat-syarat bagi setiap rukun al-hibah ini? Kita lihat syarat pemberi hibah terlebih dahulu. Pemberi hibah atau Encik Zakaria mestilah berkelayakan untuk memberi hibah, iaitu dia mestilah baligh,
berakal, tidak dipaksa memberi hibah dan tidak ditegah daripada menguruskan harta atau mahjur alaihi seperti orang yang diisytiharkan muflis oleh negara. Seterusnya, pemberi hibah atau Encik Zakaria mestilah mempunyai hak untuk menguruskan harta yang dihibahkan, bukan seperti pemegang amanah harta anak yatim. Penerima hibah pula disyaratkan boleh menerima hibah sama ada orang dewasa, kanak-kanak dan orang gila. Jadi, semua anak Encik Zakaria layak menerima harta yang dihibahkan oleh Encik Zakaria, walaupun mungkin ada di antara mereka yang masih lagi kanak-kanak. Namun begitu, janin yang belum lahir tidak layak menerima hibah ya, kerana belum pasti lagi janin tersebut akan lahir ke dunia ini. Manakala bagi syarat harta yang dihibah, contohnya rumah dan kereta Encik Zakaria tadi ialah, pertama, harta tersebut mestilah telah wujud. Barang yang baru hendak dibuat atau masih dalam proses pembuatan tidak boleh dihibahkan. Syarat kedua, harta ini mestilah mempunyai nilai menurut syarak, kerana harta yang haram tidak boleh dihibahkan seperti arak dan harta yang dicuri. Manakala syarat ketiga ialah harta ini mestilah milik sempurna pemberi hadiah. Contohnya, Encik Zakaria tidak boleh menghibahkan harta jiran mereka kepada anak-anaknya. Seterusnya, kita lihat pula syarat bagi sighah al-hibah ini. Syarat pertama, lafaz ijab dan qabul mestilah berlaku dalam satu majlis. Contohnya, Encik Zakaria berkata kepada anaknya Soleh, "Ayah berikan rumah ini kepada kamu, Soleh." Soleh mesti terus membalas lafaz tersebut seperti, "Terima kasih ayah, saya sayang ayah." Barulah sighah ini sah di sisi syarak. Jika Soleh berdiam diri dan tidak menjawab ucapan ijab ayahnya, maka sighah tadi tidak sah. Atau jika Soleh berkata, "Saya jawab esok ya ayah, saya tengah ada kerja ni." Maka sighah tadi juga tidak sah kerana lafaz ijab dan qabul tidak berlaku dalam satu majlis. Lafaz ijab dan qabul tadi hendaklah diulang semula. Syarat yang kedua ialah sighah tidak boleh mengandungi tempoh hibah yang menunjukkan ia adalah untuk sementara waktu sahaja. Contohnya, Encik Zakaria mengatakan kepada anaknya Soleh, "Soleh, ayah berikan kamu rumah ini selama 3 hari sahaja." Lafaz ini tidak sah dikategorikan sebagai hibah kerana mempunyai tempoh tertentu. InsyaAllah, murid-murid jelas ya tentang jenis akad tabarruk pertama yang Ustazah terangkan tadi, iaitu akad al-hibah. Ustazah nak uji murid-murid sedikit. Sila jawab soalan Ustazah ini ya. Apakah hukum al-hibah jika Puan Siti menghibahkan telefon pintar kepada bayi yang masih dalam kandungan anaknya? Nyatakan alasan anda. Apakah jawapannya murid-murid? Jawapannya, akad al-hibah itu tidak sah kerana bayi yang masih dalam kandungan ibunya tidak tergolong dalam kalangan penerima hibah. Sebabnya, bayi tersebut belum lahir ke dunia lagi. Syabas Ustazah ucapkan kepada murid-murid yang berjaya menjawab soalan Ustazah tadi. Kita pergi pula kepada jenis akad tabarruk yang kedua, iaitu al-wadi'ah. Al-wadi'ah dari sudut bahasa bermaksud sesuatu yang ditinggalkan kepada orang selain pemiliknya untuk menjaganya. Manakala al-wadi'ah dari segi istilah pula bermaksud harta yang diserahkan kepada orang lain untuk menjaganya tanpa diberikan upah.
Contoh al-Wadi'ah ialah Hasan menyimpan kereta di rumah kawannya Yahya sepanjang tempoh dia mengerjakan umrah tanpa memberikan upah kepada kawannya itu. Yahya hendaklah menolong Hasan dengan menjaga keretanya sebaik mungkin semasa di bawah jagaannya, jangan sampai rosak atau hilang. Maka akad yang berlaku ini dinamakan al-Wadi'ah. Akad al-Wadi'ah ini diharuskan dalam syarak berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 58 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Mafhumnya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh kamu supaya menyerahkan segala amanah kepada ahlinya. Ayat ini mewajibkan penjaga harta menyerahkan harta di bawah jagaannya kepada tuannya apabila tuannya meminta kembali harta tersebut. Baiklah murid-murid, kita lihat pula rukun dan syarat-syarat al-Wadi'ah. Murid-murid, al-Wadi'ah ini mempunyai tiga rukun, iaitu pertama, pemberi dan penerima harta al-Wadi'ah. Contohnya, Hasan dan kawannya Yahya tadi. Kedua, harta al-Wadi'ah seperti kereta Hasan yang dijaga oleh Yahya. Dan yang ketiga, sirah, iaitu lafaz ijab dan qabul. Syarat bagi pemberi dan penerima harta al-Wadi'ah ialah pertama, kedua-dua pihak mestilah berkelayakan untuk menguruskan harta, iaitu baligh, berakal dan tidak dipaksa. Syarat kedua, orang yang menerima al-Wadi'ah mestilah orang yang layak memegang amanah itu. Contohnya, orang kafir tidak boleh menerima amanah dalam bentuk menjaga mushaf Al-Quran kerana orang kafir tidak boleh memegang mushaf Al-Quran. Ketiga, orang yang menerima al-Wadi'ah mestilah orang yang tidak ditegah daripada menguruskan harta. Syarat bagi harta al-Wadi'ah pula ialah harta atau kereta tersebut mestilah milik sempurna pihak yang menyerahkan harta. Contohnya, kereta Hasan yang dijaga oleh Yahya merupakan milik Hasan. Selain itu, harta tersebut juga mestilah bernilai menurut syarat. Manakala syarat bagi sirah al-Wadi'ah ada dua, iaitu pertama, ijab dan qabul hendaklah dilakukan secara sukarela. Syarat kedua, dalam lafaz sirah tersebut mestilah menunjukkan penyerahan dan penerimaan barang. Contohnya, Ahmad berkata kepada Yahya, Yahya, ini kereta saya yang saya minta tolong awak jagakan sepanjang saya berada di Mekah untuk menunaikan umrah selama 3 minggu. Yahya menjawab, baik Ahmad, saya akan menjaga kereta awak dengan baik sehingga awak pulang dari Mekah. Lafaz sebegini sah bagi al-Wadi'ah kerana menunjukkan penyerahan dan penerimaan barang al-Wadi'ah. Antara murid-murid Ustazah ni mesti ada yang pernah menjalankan akad al-Wadi'ah ini kan? Mungkin tidaklah melibatkan harta yang mahal seperti kereta, namun harta seperti buku dan baju juga boleh dilibatkan dalam akad al-Wadi'ah ini. Alhamdulillah. Kita kaji pula akad tabarruk yang ketiga ya murid-murid, iaitu akad Al-Qardu. Pengertian Al-Qardu dari segi bahasa ialah pinjam.
Manakala Al-Qardu dari segi istilah pula ialah memberikan harta kepada pihak yang memanfaatkan harta tersebut dan dikembalikan gantian yang sama jenis dengannya tanpa sebarang tambahan. Dalam bahasa yang mudah difahami, Al-Qardu bermaksud hutang. Kalau berhutang, mestilah kena pulangkan hutang tersebut kan murid-murid? Contoh Al-Qardu ialah Aisyah meminjam ringgit Malaysia 5,000 daripada ibunya, Puan Maryam, untuk memulakan perniagaan menjual kain. Sesudah itu, Aisyah wajib memulangkan semula duit pinjaman tersebut sebanyak ringgit Malaysia 5,000 juga kepada ibunya. Jumlah tersebut tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang daripada jumlah pinjaman yang dilakukan. Hukum Al-Qardu adalah harus secara ijma' ulama' berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hadid ayat 11 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridu Allah qardan hasana فَيُضَاعِفَهُ لَهُ وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ. Mafhumnya, siapakah yang mahu memberikan pinjaman kepada Allah SWT dengan pinjaman yang baik, maka Allah SWT akan gandakan balasannya dan baginya pahala yang mulia. Dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala membuat perumpamaan amal soleh dan sedekah yang dilakukan sebagai memberi hutang kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan mendapat ganjaran yang besar. Perumpamaan yang dibuat ini menunjukkan keharusan Al-Qardu kerana Allah Subhanahu wa taala tidak akan membuat perumpamaan dengan sesuatu yang diharamkan syarak. Murid-murid, Al-Qardu mempunyai tiga rukun, iaitu pertama, penerima dan pemberi hutang. Sebagai contoh, Aisyah dan ibunya Puan Maryam tadi. Rukun kedua, harta yang dipinjam. Contohnya, wang sebanyak ringgit Malaysia 5,000. Manakala rukun yang ketiga ialah sirah, iaitu lafaz ijab dan qabul. Mari kita lihat syarat-syarat bagi penerima dan pemberi hutang. Syarat yang pertama, pemberi pinjaman dan peminjam berkelayakan untuk melakukan akad, iaitu apa murid-murid? Baligh, berakal serta tidak dipaksa. Syarat yang kedua pula ialah pemberi hutang mestilah berkelayakan untuk melakukan akad hutang. Contohnya, penjaga harta anak yatim tidak mempunyai hak untuk menjadikan harta tersebut sebagai pinjaman kepada orang lain kerana harta tersebut bukan miliknya. Manakala syarat yang ketiga ialah pemberi pinjaman mestilah memiliki harta tersebut sebelum ia boleh dipinjamkan kepada orang lain. Kita lihat pula syarat-syarat bagi harta yang dipinjam. Pertama, kadar harta yang dipinjam itu telah ditetapkan dengan jelas. Kita ambil contoh yang ustazah sebutkan tadi. Aisyah meminjam wang sebanyak ringgit Malaysia 5,000 daripada ibunya. Ringgit Malaysia 5,000 merupakan kadar yang jelas bagi harta yang dipinjam. Contoh yang lain pula ialah Daud meminjam sepasang kasut Musa yang berwarna biru gelap dan bersaiz 8. Kadar bagi kasut itu ialah sepasang berwarna biru gelap dan bersaiz 8. Kedua,
harta yang dipinjam mestilah boleh dimanfaatkan oleh peminjam atau sifatnya sempurna. Contohnya, duit ringgit Malaysia RM5,000 yang dipinjamkan kepada Aisyah tadi bukan duit palsu. Atau kasut yang diberi pinjam oleh Musa adalah kasut yang tidak koyak dan boleh digunakan. Ketiga, harta yang dipinjam mestilah mempunyai nilai tertentu atau boleh berfungsi. Contohnya, duit ringgit Malaysia RM5,000 yang diberi pinjam kepada Aisyah tadi digunakan untuk memulakan perniagaan menjual kain. Atau kasut yang diberi pinjam oleh Musa itu tadi, fungsinya boleh digunakan untuk melindungi kaki. Manakala syarat bagi sirah al-qardu ialah, pertama, kadar pinjaman mestilah disebut dengan jelas dalam akad. Contohnya, Aisyah berkata kepada ibunya Puan Maryam, "Ibu, bolehkah saya hendak meminjam duit ibu sebanyak ringgit Malaysia RM5,000 untuk memulakan perniagaan menjual kain?" Ibunya menjawab, "Boleh Aisyah, ini ibu pinjamkan duit sebanyak ringgit Malaysia RM5,000 kepada awak." Dalam sirah ini, kadar pinjaman duit tadi adalah jelas dan sah menurut hukum syarak. Syarat yang kedua bagi sirah Al-Qardu ialah ijab dan kabul hendaklah dilakukan secara sukarela, iaitu Aisyah dan ibunya kedua-duanya tidak dipaksa untuk melakukan akad pinjaman tersebut. Akad Al-Qardu ini juga salah satu akad tabarruk yang pernah murid-murid semua alami dan lakukan dalam kehidupan seharian, kan? Jangan lupa untuk memenuhi semua syarat dan rukun yang telah ditetapkannya murid-murid agar akad Al-Qardu yang kita jalankan adalah sah. Perlu diingat juga bahawa pinjaman atau hutang yang kita berikan kepada rakan adalah bertujuan untuk membantunya, bukan untuk mengaut keuntungan seperti mana mereka yang mengamalkan hutang secara riba yang mana hukumnya haram di sisi syarak. Kepada yang berhutang atau meminjam pula, jangan lupa untuk membayarnya ya dengan kadar segera, kerana hutang akan melambatkan proses kita memasuki syurga Allah pada hari akhirat nanti. Na'udzubillahi min zalik. Oleh itu, kita sebagai umat Islam hendaklah sentiasa cakna dengan cara kita menggunakan harta agar harta tersebut mampu menjadi bekalan kita menghadap Allah Subhanahu wa taala kelak. Apa yang kita boleh lakukan? Antaranya, pertama, sentiasa mengamalkan akad tabarruk al-hibah, al-wadi'ah dan al-qardu dalam kehidupan bagi membantu golongan yang susah supaya boleh dicontohi oleh orang lain. Kedua, mengambil berat terhadap akad yang dilakukan oleh ahli keluarga dan rakan-rakan supaya ia menepati rukun dan syarat. Cara ketiga, kita hendaklah berusaha untuk menerangkan akad tabarruk al-hibah, al-wadi'ah dan al-qardu kepada golongan yang tidak memahaminya dengan baik. Keempat, menjadikan akad tabarruk al-hibah, al-wadi'ah dan al-qardu sebagai salah satu cara meringankan kesusahan anggota masyarakat yang memerlukan. Manakala cara kelima ialah menyemaikan kesedaran mengenai kepentingan akad tabarruk al-hibah, al-wadi'ah dan al-qardu kepada anggota masyarakat. Baiklah murid-murid, pelayaran kapal Ukhuwatut Tabarruat bagi akad tabarruk al-hibah,
Al-Wadi'ah dan Al-Qardu telah pun sampai ke pelabuhan. Ustazah mengharapkan murid-murid dapat menguasai topik ini dan seterusnya mengamalkannya dalam kehidupan secara beradab dan istiqomah. Sehingga berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Ila liqa wa ma'assalama wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.